死んでください。Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Ha! Ha!
4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. Great. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Ha!
Final round. Fight. KO. Please, Arisa. Round one. Fight. Round two, fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round three.
Fight. Great. Round 4. Fight. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Yeah.
Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. 実は強かったね。